Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Pada pagi ini kita dapat bersama-sama lagi alhamdulillah dalam sesi kita insya-Allah. Sesi kita pada hari ini insya-Allah akan bersama-sama di muka surat 535 insya-Allah 535. Kita akan bersama-sama untuk mentadabbur sedikit daripada ayat Al-Quran pada muka surat ini insya-Allah pada hari ini. Kita akan cuba untuk mengambil seluruh muka surat ini insya-Allah, walaupun ayat agak banyak pada hari ini. Kita akan bersama-sama insya-Allah di surah Al-Waqi'ah. Dan ayat kita pada hari ini ialah daripada ayat yang ke-17 sehingga ayat yang ke-50. Masya Allah, agak banyak. Tetapi oleh kerana surah Al-Waqi'ah ini adalah surah yang agak pendek, setiap hari, setiap daripada muka surah ini kita akan tengok bahawa ayat-ayat surah Al-Waqi'ah ini sangat-sangat pendek. Dan oleh kerana itulah ayatnya banyak dan ia adalah seolah-olahnya merupakan adalah list-list, ataupun kita katakan apa, senarai-senarai yang Allah Subhanahu Wa Taala akan sebutkan kepada kita apakah balasan-balasan, apakah yang akan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada tiga golongan yang sebagaimana yang telah disebutkan azwajun salasah sebelum daripada ini insya-Allah. Hari insya-Allah kita akan bersama-sama membaca sedikit daripada awal muka surat ini insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yatufu 'alaihim wildanun mukhalladun بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون. صدق الله العظيم. Ayat yang telah saya bacakan tadi adalah merupakan ayat yang ke-17, ayat yang ke-18, 19 dan juga 20 daripada surah Al-Waqi'ah. Apakah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat-ayat yang telah kita baca sebentar tadi? Ayat tadi adalah menceritakan, masih lagi sambungan menceritakan tentang apakah balasan yang Allah Subhanahu Wa Taala nak berikan kepada orang-orang yang kita panggil di as-sabiqun. Jadi kita ada tiga golongan yang disebutkan dalam surah Al-Waqi'ah ini. Yang pertamanya adalah orang-orang yang dipanggil sebagai ashabul yamin. Kemudian yang kedua dipanggil, disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat semula, iaitu golongan yang mana yang celaka, yang dinamakan oleh ulama sebagai ashabus shimal. Kemudian yang ketiga ialah as-sabiqun. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memulakan menceritakan tentang apakah yang diperolehi oleh as-sabiqun dalam ayat ini. Jadi kita tengok bahawa as-sabiqun, sebagaimana kita telah ceritakan semalam, bahawa dia ni, mereka ni adalah orang-orang yang as-sabiqun, orang-orang yang terdahulu, orang-orang yang mendahului, orang-orang yang ke depan dan sebagainya, kan? Jadi mereka ini, mendapat itu dan sebagainya. Jadi kita tengok hari ini bahawa Allah Ta'ala sebut yatufu alaihim. Apa lagi yang mereka dapat dalam syurga ni? Yang mereka dapat di dalam syurga inilah yatufu alaihim wildanun. Wildanun inilah kanak-kanak, Wildanun ialah budak-budak, Wildanun ialah budak-budak muda yang Allah SWT sebutkan sini apa? Akan mengelilingi mereka. Mengelilingi iaitu sentiasa beredar, yatufu daripada tawaf, Jadi mereka ni berpusing-pusing alaihim kepada orang-orang as-sabiqun itu. Jadi budak-budak ini mukhalladun, dan mereka ini kekal. Itu khalad, khalid tu maknanya kekal. Jadi mukhaladun, mereka tu kekal. Kekal apa di sini? Setengah ulama mengatakan kekal sini lah, kekal dalam keadaan sifat mereka yang yang muda tersebut. Dan ada yang mengatakan bahawa kekal itu kekal yatufu. Jadi dia mungkin boleh jadi yatufu kekal, iaitu mereka sentiasa tak pernah hilang, tak pernah padam, tak pernah ni, kan, di dalam mukhalad, dalam apa ni, yatufu, dalam tawaf mereka tu berpusing-pusing mengelilingi ahli syurga tu. Yang kedua mengatakan bahawa umur mereka tu kekal, kekal dalam bentuk mereka tu, mukhalladun. Kemudian apa lagi yang mereka bawa? Mereka ini membawa bi'akwabin wa abariq. Akwab ni ialah, kita kata dalam terjemahnya, cawan lah, iaitu sebenarnya ialah akwab ni ialah gelas-gelas yang mana tidak ada tangan tu, yang tak ada pemegangnya di tepi tu, itu nama dia akwab. Kemudian mereka ni membawa apa lagi? Membawa abariq. Abariq ni ialah kalau ikut terjemahnya, kendi. Kendi ni iaitu kita kata cherry, iaitu
bekas besar yang letakkan minuman dalam tu, dan kemudian ada tempat tuang je. Jadi kita boleh tuang, kita kata apa nak kata apa, Allah Alam Bisawab, katakanlah. Tapi maknanya bekas yang besar diisikan minuman dalam tu, jadi dia akan diberikan kepada sesiapa sajalah yang yang menghendaki, menghendaki tersebut. Kemudian wa abariq, kemudian wa kaksin min ma'in. Kaksin ni ialah, ada setengah mengatakan maksudnya ialah arak sini, kaksin tu arak, arak-arak yang min ma'in, daripada mata air. Mata air apa? Mata air arak lah kan, ataupun dia kata daripada mata air yang, daripada sungai yang mengalir. Jadi makna sini ialah Allah SWT nak cerita kenikmatan mereka ni boleh minum arak, mereka ni minum dalam keadaan selesa, mereka ni dilayani oleh apa ni, pelayan-pelayan yang masya Allah kan, daripada wildan-wildan. Wildan tadi kita sebut adalah kanak-kanak. Kanak-kanak tu sebenarnya dari daripada mana datang je kan. Jadi ada setengah ulama mengatakan mereka ni memang Allah Ta'ala ciptakan. Setengah ulama mengatakan mereka ni ialah kanak-kanak yang mati di dunia ini sebelum lagi sampai umur kan. Jadi mereka ini tak kiralah anak orang kafir ke, anak orang Islam ke, jadi mereka ini dibawa dan akan bertugas sambil menikmatilah syurga tersebut. Kemudian jadi mereka ni diberi minum arak, kemudian la yusadda'una. Orang-orang dalam syurga ni, mereka ni dahlah minum arak, tapi arak bukan macam arak macam dunia. Arak macam dunia ni bila minum ni pening, pitam, mabuk dan sebagainya. Tapi Allah Ta'ala sebut kat sini la yusadda'un. La yusadda'un, tak pening kepala, tak ada perasaan apa pun, tak rasalah pening, mabuk dan sebagainya. Kemudian wala yunzifun. Yunzifun ni ialah ikhtilatul aqli, dalam bahasa Arab asalnya an-nazaf. An-nazaf ni maknanya otak tu jadi bentak tak apa betul. Mabuk lah kita panggil kan. Jadi maknanya mereka ni tak rasa pening apa pun dengan minum arak ni, dan tak rasa mabuk pun. Wafaqihatin mimma yatakhayyarun. Seterusnya apa lagi yang mereka dapat, iaitu mereka ni mendapati buah-buahan. Diberi pula buah-buahan. Mimma yatakhayyarun, apa yang mereka nak, apa yang mereka nak pilih, pilihlah kan. Buah-buahan yang sangat banyak kan. Walahmi ta'irin. Kemudian tu dapat pula apa lagi, diberi daging. Daging apa? Bukan daging-daging biasa kan. Daging ni tak, daging burung. Masya Allah kan, kita ni kalau makan burung tu kira memang hebat kan. Dan burung-burung yang terpilih itu semua kan, mimma yashtahun, daripada apa yang mereka nak. Jadi mereka nak ni apa, daging apa, burung apa, semua mereka dapat. Tak adalah macam sekarang kita ni kan, dah masalah macam-macam kan, dengan daging tak tahu datang daripada mana pula lah, macam-macam benda kan, tak ada sijil halal lah, macam-macam kita masalah sekarang kan, nak makan daging kan, betapa susahnya kita kan. Jadi Allah Subhanahu wa taala berikan, sebutkan di sini apa kan, mimma yatakhayyarun, mimma yashtahun, daripada apa mereka nak pilih, daripada apa mereka suka. Kemudian wahurun in, kemudian diberi lagi, diberi apa, iaitu diberi hur ain. Hur ain itu apa maksud dia? Hur ain itu ialah maksudnya, hur tu ialah bidadari lah, sebagaimana kita terjemahkan sebelum daripada ni kan, iaitu perempuan-perempuan yang bermata, dia kata hitam dan putih tu. Hitam dan putih, sangat hitam mata hitamnya dan sangat putih mata putihnya. Melepak lah kita kata kan. Kemudian ain, ain tu dalam terjemahannya iaitu perempuan-perempuan yang mempunyai mata yang bukannya sempit, bukan matanya, tapi matanya luas kan. Bermata luas. Jadi nak cerita sebenarnya ialah satu keindahan. Bukan nak cerita pasal mata tu, tapi nak cerita ialah bahasa Arab bila disebutkan hurun ain tu ialah maknanya perempuan-perempuan yang sangat cantik dan kemudian bermata dia tu luas, maknanya mempunyai sifat-sifat yang yang indah lah. Ka amsalil lu'lu'il maknun. Allah Ta'ala berkata kan, mereka ni seperti ka amsal, seperti apa, lu'lu', iaitu permata, mutiara, minta maaf, mutiara yang al-maknun. Al-maknun ni apa? Itu al-maknun tu yang tersimpan, yang tidak disentuh oleh orang-orang lain kan. Maknanya kalau barang mahal kan, dia akan tak boleh disentuh kan, dia buruk dalam kaca, letak macam ni kan, terjagalah kan. Jadi macam itulah juga kan yang Allah Ta'ala sebut kan, iaitu bidadari-bidadari dalam syurga ni. Masya Allah kan. Kemudian jaza'an bima kanu ya'malun, Allah Ta'ala sebutkan itu semua adalah kerana hasil daripada apa yang telah mereka lakukan di dunia ini kan. Jadi semua ni adalah balasan-balasan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut apa kan, untuk as-sabiqun, as-sabiqun, orang-orang yang golongan yang ketiga yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, iaitu as-sabiqun, as-sabiqun. Kemudian lagi tak habis lagi kan, tak stop lagi. Allah Ta'ala sebut lagi kan, iaitu la yasma'una fiha lagwan wala ta'zima. Mereka ni tak dengar. Dalam syurga ni, orang as-sabiqun, as-sabiqun ni tak dengar apa? Tak dengar lagwan, cakap yang merapu-rapu, cakap mengaruk-ngaruk, tak ada kan. Kemudian wala ta'zima. Ta'zima ni lah perkara-perkara yang jahat lah, yang
yang teruk, yang bad, yang membawa kepada dosa kalau ikut terjemahan atas dunia, sekarang ni kan. Tapi tak mesti, maknanya tak ada benda yang yang merosakkan, tak ada kan. Percakapan-percakapan semua-semua yang indah-indah belaka kan. Jadi apa yang mereka dengar dalam syurga ni, apa yang ucapan-ucapan mereka hanyalah apa? Illa kilan salaman salama. Yang ada ialah apa kan, dikatakan salaman salama. Salaman salama ni maknanya selamat, selamat. Maknanya semua indah-indah lah nak ceritanya kan. Itu kan, iaitu salaman salama. Kemudian wa ashabul yamin. Habislah situ. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sekarang masuk menceritakan pula kan, apakah yang akan diperolehi oleh golongan yang pertama yang disebutkan dalam ayat Al-Waqi'ah yang kita telah baca semalam. Iaitu apa? Ashabul yamin. Kita ada tiga. Ingat ni, ashabul yamin, ashabul shimal, kemudian kita ada as-sabiqun. Jadi sekarang Allah Ta'ala dah selesai, dah habis, dah ceritakan, masya Allah kan, sesuatu yang indah yang diperoleh oleh as-sabiqun, as-sabiqun ni. Kemudian Allah Ta'ala ceritakan pula ni, al-yamin ni dapat apa? Bukanlah bermakna sini kan, ulama kata, bukanlah bermakna bahawa apa yang diperolehi oleh ashabul yamin ni tak diperolehi oleh as-sabiqun. Of course kan, automatically orang as-sabiqun ni akan dapat apa yang diperolehi oleh ashabul yamin. Tapi orang ashabul yamin kemungkinan tak akan memperolehi daripada apa yang diperolehi oleh as-sabiqun, kecuali apa yang ada di dalam nas lah. Okey, jadi kita baca sekarang ni apa Allah Ta'ala berkata pula sini kan, iaitu apa? Wa ashabul yamin. Sekarang ni ashabul yamin, apa Allah Ta'ala kata? Ma ashabul yamin. Kamu tahu tak apa dia ashabul yamin? Tapi setengah tafsir dia mengatakan macam ni, dia kata ma ashabul yamin tu, kamu tahu tak apakah nikmat yang diperolehi pula oleh ashabul yamin ni. Itu maksud dia kan, bukan hanya bertanya saja, bukan tanya tahu apa dia, bukan tahu apa dia, tu dah tahu dah. Ashabul yamin ialah orang yang macam ni ni. Tapi sekarang ni apa nikmat yang mereka perolehi pula kan oleh ashabul yamin ni? Allah Ta'ala pun sebutlah lepas itu apa dia. Fi sidrim makhdud. Mereka ni berada di bawah apa? Pokok-pokok sidrin. Sidrin ni maksudnya ialah pokok bidara, pokok bidara. Jadi kalau tahu pokok bidara, tak apalah. Kalau tak tahu, kena carilah dalam internet dan insya-Allah akan pokok bidara. Tapi pokok bidara ni, pokok bidara ni ialah pokok yang biasanya ada duri, ada duri. Jadi sebab itulah ada seorang Arabi, ada seorang Arabi telah datang kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan kemudian ditanya. Dia kata dalam Quran nanti dalam syurga ada pokok yang berduri. Nabi tanya pokok apa? Jadi tu pokok sidrin, Quran sebut pokok sidrin. Tak, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memberitahu kepada orang Badui itu. Sebab pokok ni ada di padang-padang pasir kan. Jadi dan kemudian tu bila dia tumbuh, kemudian dia ada duri padanya. Jadi kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada dia, "Tak, baca, cuba baca ayat ni." Ayat apa? Ayat inilah yang sedang kita baca pada hari ini, iaitu fi sidrin. Orang-orang yang dalam syurga ni akan mendapat apa? Mendapat pokok. Mereka ni hidup di dalam pokok-pokok sidrin. Ada pokok-pokok sidrin yang makhdud. Makhdud . Jadi makhdud ni apa? Makhdud ni ialah daripada khodada. Khodada ni maksudnya ialah satu benda yang mana kalau dalam bahasa Arab dia kata kotong syauk ni, iaitu yang telah dipotong. Potong apa ni? Potong dia punya duri-durinya. Maknanya tak ada duri dalam tu, tak ada duri dalam tu. Jadi maknanya pokok sidrin yang tak ada duri. Bukannya pokok sidrin yang ada duri. Jadi makna nak cerita ni lah tentang kenikmatan, tentang keindahan, tentang apa yang Allah Ta'ala beri dalam syurga ni. Tak ada benda yang menyakitkan. Jadi apa yang ditanyakan oleh orang Badui tadi tu kepada Nabi SAW, itu memanglah jawapan dia kan, bahawa tak ada benda yang menyakitkan. Fi sidrin makhdud. Kemudian tu watolhim mandud. Tolhim tu ialah pisang, pokok pisang, pisang lah, pisang tu. Okey, jadi tolhin asalnya digunakan untuk pokok pisang, tapi tolhin tu ialah makna pisang sini. Tolhin, dan ada pula pisang-pisang yang mandud. Mandud ni apa? Mandud ni ialah yang daripada perkataan nadoda. Nadoda tu maksudnya ar-rasu. Ar-rasu yang tersusun, yang tersusun cantik lah, tersusun . Kita tengok satu-satu benda kan, kalau tak tersusun dengan cantik, kita tengok, ya Allah, serabutnya. Bila disusun, even kalau kita letak, kita letak sejadah kan atas tempat nak semayang, kalau kita tak sengit kan, sengit kan, tak betul, kita akan rasa macam Allah tak betulnya, tak betul. Kita pun rasa tak sedap hati kan, sebab tengok terpusing-pusing kan, walaupun kadang-kadang lari dia tu ialah 1 senti sikit je, tapi kita dah rasa tak sedap. Tapi bila dia tersusun cantik, kita akan rasa macam masya Allah tersusunnya. Jadi mandud. Jadi bagaimana Allah Ta'ala nak ceritakan pasal pisang sini kan, pisang ni tersusun dengan cantiknya, masya Allah kan. Jadi tolhim mandud. Kemudian tu seterusnya mereka dapat apa lagi ashabul yamin ni, iaitu zillim mamdud. Zillin
mamdud. Zillim itu maknanya bayang. Bayang pokok tu kan. Macam bayang pokok, bayang apa kan. Jadi, bila cerita pasal bayang ni, sebenarnya, bila disebutkan kepada orang-orang yang, apa ni, orang-orang yang duduk lah, di padang pasir, di dalam suasana Mekah kan, dan sebagainya kan, di negeri Arab kan. Jadi, Allah Ta'ala sebutkan benda ni, tapi semua orang suka bayang sebenarnya kan. Zillim. Jamak dia ialah zilal. Zilal. Jadi bila sebut kata fi zilal tu maknanya ialah di bawah bayangan. Bayangan. Jadi pokok ada bayang. Orang suka. Bila panas orang suka duduk bawah bayang tu. Bayang ni tapi lama kelamaan kalau kita duduk di bawah bayang kan. Bayang apalah. Maka matahari tu bergerak. Dia mengikut matahari kan. Jadi bila matahari tu bergerak maka bayang tu pun bergerak. Akhirnya bayang tu hilang. Akhirnya kita asalnya duduk di tempat teduh. Tiba-tiba jadi panas. Macam tu kan. Keadaan dia kan. Jadi sebab bayang tu bergerak kan. Tapi di akhirat ni kan dia mamdud. Bayangan dia adalah mamdud. Mamdud ni apa? Mamdud ni satu terjemahan kata dia adalah memanjang besar, kata sebar, sangat-sangat besar kan. Dan dia tu kemudian mamdud tak bergerak-gerak kan. Maksud tak bergerak tu ialah macam itulah. Macam itulah maknanya kan. Dia tak adalah matahari, bukan sebab matahari, bukan. Dia sebab ada memang bayang. Allah Taala ciptakan bayang tu untuk kan naungan-naungan yang indah kan. Kemudian ada setengah ulama kata pula apa kan? Iaitu ada setengah ulama membawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi cerita dalam satu hadisnya iaitu tentang pokok di syurga ni. Di syurga ni kan ada pokok yang pokoknya tu besarnya pokok tu ialah apa kan? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata setahun perjalanan daripada hujung ke hujung. Bahkan ada hadis lagi yang mengatakan apa? 100 tahun perjalanan. 100 tahun perjalanan kan daripada sana ke sini kan. Masya-Allah kan. Itu adalah diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim sangat sahih lah kan tentang pokok tu kan, pokok, saiz pokok tu. Jadi sebenarnya Allah Ta'ala sebut apa? Wa ma'in maskub pun dia dapat lagi apa? Air maskub. Maskub ni ialah kalau ikut asalnya maknanya dicurahkan. Maskub ni satu benda air yang banyak dicurahkan, dicurahkan kepada tak putus-putus dia air ni bercurah-curah maknanya datang tu kan. Bukan mengganggu, bukan menyakitkan, tapi disukai kan. Macam kita kan bila ada air terjun, air pancut kan. Maknanya air tu bergerak kan. Kita sangat rasa suka kan yang mengalir kan. Jadi Allah Ta'ala kata mereka ini akan dapat apa? Maskub, air yang maskub. Wa fakihatin kasirah, dan kemudian buah yang banyak. Apa lagi? La maktu'ah wa la mamnu'ah. Buah ni dah lah banyak. Kemudian tu apa? Ada dua sifat Allah Ta'ala sebut sini. Yang pertama apa? La maktu'ah. Yang pertamanya tidak putus. Apa maksud tidak putus? Kalau buah di dunia ni, dia ada musim kan? Buah durian ada musim, buah rambutan ada musim, buah jambu ada musim, buah pauh ada musim. Semua ada musim kan? Maknanya, kita kata tak ada, buah dah tak ada. Kenapa? Dah habis musim. Habis maktu'ah tu. Itu nama maktu'ah. Tapi buah dalam syurga ni tak ada. Tak bermusim . Itulah dia kata, la maktu'ah. Kemudian yang kedua, la mamnu'ah. La mamnu'ah artinya tidak terhalang. Maksud tidak terhalang ialah apa? Iaitu kita boleh ambil ikut suka kita. Ada setengah-setengah buah ni tahun ni tak boleh. Ini untuk orang kenamaan letak atas meja ni. Kemudian sini ni buah ni tak boleh. Sebab apa? Ini bukan untuk dijual, untuk perhiasan saja. Sebab dia sikit saja, tak banyak. Ini buah. Itu maknanya mamnu'ah kan. Dalam syurga tak ada mamnu'ah. Tak ada maktu'ah, tak ada mamnu'ah buah-buah ni. Kemudian wa furushin marfu'ah. Kemudian Allah sebutkan dia ada pula tentang katil-katil . Firash, firashnya katil maknanya furush, furushin marfu'ah yang diangkat . Yang maknanya bukan rendah atas bumi kan. Kalau kita ada kan, kita ada apa ni, kita ada tilam kata kan. Tilam tak ada katil ataupun rendah. Ataupun ada katil tapi katil yang rendah je kan. Kita rasa macam tak seronok kan. Tak apa yang rendah sangat kan. Contoh kan. Kemudian yang furushin marfu'ah yang terangkat, inna ansya'nahunna insya'a. Kemudian Allah Ta'ala cerita sekarang ni kan, apa yang diperolehi oleh mereka dalam syurga ni ialah kami telah menciptakannya, menjadikannya insya'a dengan satu kejadian yang sangat-sangat istimewa. Insya' ni, insya' ialah menjadikan. Insya' yang bukan insya'Allah tu bukan. Jangan campur ada insya'. Insya' tu maknanya menciptakan, melahirkan, membuatkan. Hunna sini ialah mereka. Mereka untuk perempuan . Jadi siapakah yang Allah Ta'ala kata menciptakan sini? Ada dua pendapat ulama sini kan. Satu pendapat yang pertama ialah mengatakan maksud hunna di sini iaitu maksud hunna, inna ansya'na hunna sini, nya situ ialah maksudnya ialah isteri-isteri semasa di dunia. Jadi maknanya orang-orang yang ada isteri di dunia maka dia akan dapat berjumpa kembalilah di akhirat nanti, insya-Allah kan, kita harapkan. Moga-moga begitu . Insya-Allah. Jadi itu pendapat yang pertamalah, dan mereka ni apabila lahir semula di akhirat ni kan, lahir dalam bentuk yang berbeza.
Bentuk berbeza macam mana? Kita akan tengok selepas daripada ni Allah SWT sebutkan kan. Hun insya'a, lahirkan seolah macam lahir semula kan. Tapi orang samalah of course. Kemudian apa? Faja'alna hunna abkara. Itu Allah Ta'ala sebut. Allah Ta'ala jadikan dia tu abkara. Abkara, abkara maknanya dara kan, maknanya. Dara ni macam anak dara lah ha. Dan dalam tempat yang lain kan, disebut-sebutkan oleh ulama' iaitu apa? Berdasarkan kepada nas-nas iaitu apa? Mereka ni adalah berumur 17 tahun eh. Kalau perempuan umur 17 tahun eh. Ha, kalau lelaki 20 lebih lah eh. Okey, jadi itu adalah abkara. Mereka ni dalam keadaan muda sangat-sangat kan. Kemudian Allah Ta'ala ubah tu uruban atraba. Uruban eh. Apa maksud uruban sini kan? Ha, ayat 37 kan sekarang kan. Uruban ni ialah maksudnya ialah seorang yang sangat dicintai, yang disukai. Asal makna uruban ni ialah seorang yang bercakap dengan jelas kan. Yang bercakap dengan jelas, yang bercakap dengan fasih. Ha, itu nama uruban. Tapi ulama-ulama tafsir menyebutkan uruban di sini ialah orang-orang yang akan bercakap apa ni yang sangat disukai oleh suami-suami mereka. Kemudian atraba. Atraba ni sebaya. Ha, maksudnya sebaya itu umurnya sama saja kan. Umurnya sama. Tak adalah yang tua-tua dah tak ada di sini kan. Sebab tu adalah satu hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi. At-Tirmizi eh, disebutkan eh, hadis yang sahih insya-Allah, iaitu ada seorang perempuan tua telah datang berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia pun berkata kepada Nabi, "Ya Allah, ya Rasulullah, tolong doakan aku supaya aku ni menjadi ahli syurga." Ha, jadi diminta kepada Nabi kan. Kemudian Nabi kata apa kepada dia? Tak, dia kata dalam syurga tak ada orang tua. Jadi perempuan tu pun sedih dan berpaling eh. Berpaling dalam hadis tu disebutkan fatawallat, lepas tu dia pun berpaling lari dan kemudian tawallat dan dia pun menangis. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh para sahabatnya memanggil perempuan tersebut kan. Lalu diberitahu kepada perempuan tersebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, dalam syurga ni bacalah kan ayat ini, iaitu apa? Uruban atraba faj'alnahunna abkara uruban atraba. Semua mereka itu akan dilahirkan dalam keadaan muda dan sebaya. Ha, masya Allah kan. Ha, jadi orang tua dah tukar balik. Bukan ditukar maknanya kembali kepada zaman muda dia. Tak adalah masuk dalam keadaan. Kalau dia mati umur 80, maka dilahirkan umur 80 kan. Masuk syurga umur 80 kan. Kan? Ha, penatlah kan. Ha, dah tua kan. Ha, tak, Allah Ta'ala kembalikan kepada zaman muda dia. Masya Allah kan. Kemudian, li ashabil yamin. Semua tu adalah untuk ashabil yamin. Ha, jadi inilah yang susah kan. Kita cerita satu benda yang indah, masya Allah kan. Tetapi kita, adakah kita ni termasuk dalam ashabul yamin? Jadi kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya jadikan kita ni daripada orang-orang yang ashabul yamin. Oleh kerana itulah maka hidup dunia ni kena jaga-jaga kan. Jangan jadi kepada golongan seperti yang selepas daripada ni yang Allah Taala akan sebutkan, iaitu ashabus shimal. Kita kan Allah Taala sebutkan sini lah sulatun minal awwalin wa sulatun minal akhirin. Sulatun kita sebutkan kemarin, kita mari sebelum dalam sesi sebelum ni, iaitu kumpulan yang banyak, jemaah yang banyak. Jadi maknanya kumpulan yang banyak daripada orang-orang yang terdahulu, kumpulan yang banyak daripada orang-orang yang kemudian. Jadi kalau ayat sebelum ni daripada As-Sabiqun, dia akan cerita yang lain sikit, iaitu banyak daripada yang dulu, sedikit daripada yang kemudian. Jadi kita telah tafsirkan, kita sebutkan apa ni pandangan-pandangan ahli tafsir mengenai ayat tersebut kan. Apa maksud sulah-sulah ni kan? Ha, jadi sekarang ni kita tengok pula iaitu apa? Di dalam ashab, bila Allah Ta'ala menceritakan tentang ashabul yamin ni, disebutkan sulatun lain pula kan, iaitu sulatun minal awwalin, sulatun minal akhirin. Yang tadi sebelum daripada ni sulatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Ha, jadi makna sekarang ni berbeza kan. Iaitu jadi ulama-ulama kata iaitu apa? Orang-orang yang sabiqun tu memang sikit daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi orang-orang yang yamin ini jumlahnya lebih banyak berbanding dengan orang-orang as-sabiqun. Maknanya mereka ni lebih banyaklah. Bukan maknanya mereka ni lebih banyak daripada seluruh manusia. Memang of course lah, yang dalam ayat yang lain disebutkan lagi bahawa sikit saja wa qalilum min ibadiyash syakur kan. Hanya sedikit saja daripada hamba-hambaku yang akan bersyukur, yang ramainya ikut syaitan, ikut iblis, ikut semua tu kan. Yang syirik, yang kafir dan sebagainya tu, itu ramai yang macam tu kan. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala sebut nak bandingkan. Kalau nak bandingkan dengan as-sabiq, orang-orang yang as-sabiqun tu, maka bilangan mereka lebih ramailah. Jadi Allah Taala kata sulatun minal awwalin wa sulatun minal akhirin. Habis kat situ, kemudian ayat sekarang kita masuk kepada ayat 41 eh.
kita insyaAllah hari ini sampai kepada ayat yang ke-50 eh. InsyaAllah daripada ayat 41 sampai kepada ayat 50 ni, Allah Subhanahu Wa Taala akan ceritakan pula kepada kita tentang apa? Iaitu tentang apa ni? Balasan ataupun azab yang Allah Taala akan kenakan, dan kenapa mereka dikenakan azab begitu kepada ashabus syimal, orang-orang yang dikatakan sebagai golongan kiri ni. Orang akan menerima apa ni, buku mereka ni daripada melalui tangan kiri. Apa Allah Taala sebut kat sini? Allah Taala sebutkan wa ashabus syimal ma ashabus syimal. Apa kamu tahu tak tentang orang-orang syimal pula ni? Geng-geng syimal ni, geng-geng syimal tahu tak apa balasan seksanya kepada, yang bukan Allah Ta'ala nak tanya kan siapa mereka, tak. Tapi sekarang ni dia kata, tahu tak apa yang dikenakan pula kepada orang-orang yang ashabu syimal ni? Mereka ni Allah Ta'ala katakan fi samumin wa hamimin. Dua, yang pertama samun, fi samumin, ayat yang ke-42 kan. Ayat 42 Allah Ta'ala kata fi samum. Samum ni apa? Samum ni arrih syadidul hararah, iaitu angin yang sangat-sangat panas eh. Mungkin kita kata, oh tak rasalah ke sini. Tapi kalau kita pergi ke negeri panas, negeri macam padang pasir kan, bila angin tu bertiup, kita rasa macam, oh angin tak ada angin. Kita kalau kita duduk tepi pantai, kita di negeri kita kan, kan? Kita rasa macam kalau angin tu, oh bestnya angin, angin bertiup ni akan rasa sejuk kan. Sebab itulah kita pasang kipas, sebab tu kita pasang ni dan macam-macam, supaya angin tu bertiup. Kita rasa seronok kalau dapat angin ni kan. Tapi angin, angin yang diberikan kepada ashabus syimal ni, ni ialah apa? Angin yang sangat panas. Bila dapat angin tu kan, angin tu bukannya melegakan, angin tu bukan menyejukkan, tapi angin yang sangat-sangat panas pula yang menyakit. Nah, kalau kita nak tahu sikit-sikit kan, kita pergi tempat apa ni, orang bakar api, bakar besar, api besar kan, kemudian angin bertiup daripada api tu kepada kita, kita akan rasa sangat panas, bahang dia tu kan. Ha, jadi Allah Ta'ala kata ni fi samum, digunakan perkataan samum ni, samum juga samum kan, iaitu apa ni, racun kan. Kenapa? Bila angin tu bila dia masuk kan, dia kena, dia akan menyelinap masuk ke dalam, dan seolah-olah macam racun yang masuk ke dalam tubuh pada manusia tu kan, sangat-sangat sakit. Dan kemudian tu hamim, hamim ni lah air yang menggelegak kan. Kalau kita bayangkannya, air biasanya orang panas dia nak apa? Dia nak dua benda. Bila kita panas kan, kita nak yang pertamanya kita nak angin, yang keduanya kita nak air kan. Kalau air ni biasa imagine ialah sejuk-sejuk-sejuk kan. Tapi bayangkan kalau air pun panas, angin pun panas, apa yang kita kena, apa yang kita rasa, apa yang kita nak lagi. Kemudian Allah Ta'ala kata apa ni? Wazillin min yahmum, dan juga zillin. Dan ashabul yamin tadi dapat zillin juga. Ashabul shimal ni pun dapat zillin juga. Tapi zillin di sana mamdud. Zillin di sini apa? Dia kata min yahmun, min yahmun. Yahmun tu ialah perkataan eh, bukannya fi'il eh, bukannya verb eh. Ayat 43 tu, yahmum tu apa? Yahmum tu ialah asap yang berwarna hitam. Asap yang berwarna hitam eh, mana asap gelap eh. Kalau kita tengok sini asap, kalau ada kereta kan, asap kereta diesel ataupun asap lori yang hitam tu kan, maka kita semua wah sesak nafas kan. Jadi mereka ni dah lah duduk di bawah bayangan, tapi bayangan tu bukannya indah, tapi menyesakkan nafas lagi kan. Sebab apa? Daripada asap eh. Kemudian la baridin wala karim, bukannya sejuk pun, dan bukan pun karim, bukan mulia. Mulia ni seronok kan, kita dapat wah sedapnya, dapat bayangan sedapnya, dapat ni, tak, semua tu menyakitkan. Kemudian innahum kanu qabla zalika mutrafin, Allah Ta'ala kata. Allah Ta'ala pun sebutkan kenapa mereka ni begini, kenapa dapat balasan macam ni. Allah tak panjanglah cerita pasal balasan mereka ni. Cukuplah dengan benda-benda. Tempat lain ada lagi tempat. Tempat dia ceritakan. Tapi Allah tak sebut sini kenapa mereka ni. Kerana mereka ni mutrafin. Mutrafin tu ialah mereka ni hidup di dunia. Seorang hidup di dunia sampai seronok sangat. Seronok sangat dengan nikmat dunia ni kan, sampai dia lupa kepada akhirat ni. Dan seronok nak cari dunia, nak cari dunia, nak cari dunia, lupa dah pada akhirat. Tak kira halal haram, tak kira rasuah, tak kira mencuri, tak kira ambil harta orang, tak kira apa benda kan, tak kira dah. Yang penting dia nak seronok, nak seronok, nak dapat. Wah suka sangat lah kalau dapat satu benda kan, dapat duit banyak ke, dapat tanah besar ke, dapat rumah besar ke. Tapi semua betul tidak mencari cara yang halal, maka itu adalah mutrafin. Jaga-jaga eh. Jadi Allah Ta'ala sebutkan kenapa mereka ini mendapat balasan macam tu. Kerana mereka ini innahum kanu qabla zalik, sebelum daripada tu, iaitu sebelum daripada akhirat ni, iaitu masa dunia, mereka ni mutrafin. Wa kanu yusirruna alal hinsil azim, dan mereka ni berterusan, yusirru ni berterusan-terusan, tak nak berhenti, nak juga melakukan hinsi. Hinsi ni maknanya ialah dosa. Hinsil azim, dosa besar. Jadi nak buat juga dosa-dosa tu kan. Kemudian wa kanu yaquluna
Aiza mitna wa kunna turaban wa izama a inna lamab'usun. Mereka tanya lagi kan, ada dalam kepala mereka, adalah persoalan dalam kepala, sama ada mereka sanya dengan mulut ke ataupun dalam kepala, ada ke lepas kita ni dah jadi apa, dah kita dah mati, wa kunna turaba, dah kita dah jadi pasir, dah jadi tanah kan, kemudian wa izama, dah jadi tulang belulang, dah habis dah hancur, ada pula kita ni a inna lamab'usun, kita dibangkitkan balik menjadi manusia balik. Tak logik, tak logik. Ha, jadi perasaan tak logik itu adalah merupakan satu bala kepada manusia yang menyebabkan mereka ini, itulah kan, bergelumah dalam hinsal azim. Sebab mereka rasa ini mati sekali ni lah, sebab tu dunia ni kejar habis-habisan. Ha, mereka tak nak fikirlah untuk membuat pahala untuk akhirat kan. Jadi kira nak kejar semua atas dunia ni, Allah Ta'ala kata, wakanu yakuluna aizamitna wa kunna turaban wa izama a inna lama bu'usun awa abaunal awwalun. Mereka tanya lagi kan, tengok kata kan, nenek-nenek kita dulu, tok-tok nenek kita dulu, ayah-ayah kita dulu, yang terdahulu, abauna al-awwalun, yang sebelum daripada ni, pun akan dibangkitkan juga ke? Tak ada pun, tak nampak pun. Itu dia, mereka nak nampak bangun macam zombie, bangun jadi hantu, datang kepada mereka balik kan, eh hidup balik, ayah dah mati tiba-tiba hidup balik. Mereka nak macam tu. Ha, jadi mereka nak tengok macam itulah. Ha, jadi mereka ni rasa pelik lah, boleh hidupkan balik, orang dah mati, macam mana nak hidupkan balik? Ha, jadi Allah Ta'ala kata, kul, kata Muhammad. Muhammad katakan kepada mereka ni, beritahu kepada mereka kan, kul innal awwalina wal akhirin, tak kira lah kan, orang dahulu ke, orang sekarang ke, orang akan datang ke, yang awal, yang kemudian ke, semuanya lama jemu'un, mereka ni akan dikumpulkan semua sekali, ila miqati yaumin ma'lum, mereka semua ni akan dikumpulkan ke satu hari yang telah ditentukan, iaitu apa? Hari akhirat, iaitu mahsyar, dan kemudian mereka akan dibawa ke syurga ataupun neraka. Jadi alhamdulillah, itu adalah kesempatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita untuk bersama-sama di muka surat 535 pada hari ini. InsyaAllah berjumpa lagi di sesi yang seterusnya selepas daripada ini di muka surat 536. Jangan lupa insyaAllah kan, copy link, kemudian sharekan seterusnya kepada semua kawan-kawan dalam Facebook, dalam IG Antum, dalam Antuna semua kan, sahabat-sahabat semua kan. Jangan lupa insyaAllah untuk share apa kebaikan ini. Moga-moga dimanfaati oleh semua. Orang nak tengok, orang tak nak tengok, terpulang pada mereka. Share je kan, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bis sabr.